Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi Taala wabarakatuh. Pertamanya saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pengurusan uh, masjid Kampung Gontok Nasik eh. Kampung Gontok Nasik dan juga seluruh jawatan kuasa, iman, imam dan bilal yang bertugas dan seluruh jemaah yang ada pada malam ini. Terima kasih kami ucapkan kerana memberi ruang kepada kami inda water sedang bahat hadir untuk memberi perkongsian berkenaan kepentingan pengosongan tangki septik. Sebelum ni mungkin kita rasa keperluan pengosongan tangki septik sebab tangki rumah kita penuh. Sebenarnya ada sebab-sebab kita perlu buat pengosongan tangki septik. Okey. Khususnya saya cuba uh, cepatkan sikit uh, taklimat saya pada malam ni sebab kalau ikut pada slide saya ni mengikuti sejam setengah tapi saya akan berhenti pada waktu Isyak. Saya akan cepatkan insyaallah. Okey. Sebelum itu saya ingin memperkenalkan saya Muhammad Yusmi bin Yusof Eksekutif Pemasaran Wilayah Timur Jabatan Perniagaan Nyah Anak Cema yang saya ofis saya report di Kuantan. Saya base di Kuala Terengganu dan saya bertugas di tiga negeri Terengganu, Kelantan dan juga Pahang. Jadi saya terkejar kerja sana dan saya menetap di Dungun Terengganu dekat Bukit Si. Mana saya mari tadi pun dah melebihi 100 km dan saya tak boleh diamuklah. Okey. Dan sahabat saya iaitu Cik Roslan bin uh, Cik Roslan uh, Cik Roslan Said selaku ketua unit operasi Negeri Terengganu dan juga pegawai-pegawai kami Cik Adnan dan juga Cik Aiman. Okey. Kalau ada apa-apa soalan nanti boleh terus tanya sebab kita kalau boleh kita nak ringkaskan okey. Okey, pengenalan Indah Water Consortium sedang bahat. Apa apa itu Indah Water sebenarnya? Mungkin di Tengganu ni ramai kita tahu apa itu Indah Water Kalau di Kelantan dia tak tahu pun apa itu Indah Water Sebabnya dia ada syarikat lain sebelum ni Indah Water yang masuk di Kelantan pada tahun 2021 sampai baru sampai hari ni Tapi di Tengganu Indah Water dah menetap pada bermula daripada tahun 1995 ha, Jadi kami wujud di negeri Tengganu pada 1995 Okay. Indah Water ini adalah sebuah syarikat pembentukan nasional di Malaysia yang dalam rekitnya adalah pemegang lesen di dalam peraturan dan juga akta kerajaan Malaysia dia panggil kami adalah pemegang lesen seterusnya sebuah syarikat milik Kementerian Kewangan Malaysia dan juga telah diperbadankan pada tahun 1994 Indah Water telah pun diperbadankan pada tahun 1994 dan mula bertapak di negeri Terengganu pada tahun 1995 dan pejabat pertama kami di Terengganu adalah di Kemaman Sebelum kami pindah ke Kuala Terengganu okay. Apa visi dan misi Indah Water ni? Vis visi Indah Water adalah syarikat air sisa terunggul Kami syarikat air sisa terunggul Kalau mungkin uh, perkhidmatan air lain Dia adalah syarikat air terunggul Kami air sisa terunggul dan juga misi menyediakan perkhidmatan cemerlang, efisien, inovatif demi air dan alam sekitar yang yang selamat dan juga mampat. Itu adalah visi dan misi kami. Sebagaimana saya bagi tahu tadi, kami adalah milik penuh uh, Kementerian Kewangan telah pun diperbadankan dan juga kami dikawal dengan oleh dua kementerian. Yang pertama, Kementerian Peralih, Peralihan Tenaga dan Transformasi Air dan juga Kementerian Sumber Asli dan juga kelestarian alam sekitar. Kalau pentadbiran kami di bawah MOF, Kementerian Kewangan dan di bawah uh, SPAN, di bawah Kementerian Peralihan Tenaga dan Transformasi, Transformasi Air, dia ada satu suruhan jaya untuk memantau kami Indah Water Consortium sama juga dengan uh, operator air bersih dipantau oleh pihak SPAN. Apa tugas SPAN ni? SPAN adalah Tugas dia adalah pengawal silihan perkhidmatan pembentungan Untuk Indah Water Dan di bawah SPAN juga terdapat polisi, aktan dan juga pengawalan silihan sistem pembentungan Tugas SPAN Isi padu dalam tangki septik rumah kita tu itu adalah tugas SPAN Dan juga di bawah Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar Dia ada satu jabatan iaitu Jabatan Alam Sekitar Tugas dia adalah pengawal silihan standar pelepasan kumbahan Sesuatu yang keluar daripada tangki septik Itu adalah di bawah selian jabatan alam sekitar Kami hanya operator Hanya menjalankan tugas untuk membuat pengosongan tangki septik Kami bukan kami tak boleh saman orang Kami tak boleh buat apa tapi kami hanya menurut perintah daripada pihak kerajaan dan juga pihak tuan-tuan dan puan-puan. Kalau tuan-tuan ingin membuat pengosongan tangki septik, tuan-tuan hanya menghubungi kami, kami akan hadir ke permis tuan-tuan dan puan-puan untuk membuat pengosongan tangki septik. Okey. Perkhidmatan indah water. Pada era tahun 1990-an, inilah perkhidmatan yang dilakukan dulu kita pakai baldi apa kita punggah daripada rumah daripada tahun 1950-an ini perkhidmatan dia ha ni belakang rumah kita dah ada baldi dan sebagainya tapi pada era tahun 2023 kerja kami tetap sama mengangkut benda yang sama yang ada dalam septik tank rumah kita tangki septik benda yang sama cuma kami menggunakan lori tanker dulu pakai baldi sekarang menggunakan lori perkhidmatan yang sama Okey. Sistem pembuangan di Malaysia dia terdapat dua jenis. Yang pertamanya itu sistem sistem loji rawatan kumbahan. Loji rawatan kumbahan ni contohnya rumah taman yang terdapat melebihi 20 unit, dia ada satu sistem loji di belakang. Belakang rumah tu, belakang tu dia ada satu loji, dia dipanggil sistem rawatan loji kumbahan. Dan satu lagi sistem tangki septik individu. Tangki Sistem tangki septik individu ni Kalau rumah kita ada tangki septik Dia menggunakan sistem ni Satu rumah, satu tangki Yang ni lah tangki septik individu okay. Perkhidmatan pengosongan tangki septik Ini adalah tugas-tugas kami di Departemen kami Kami menjalankan pengosongan enak cema di tangki septik Di Perumis Kerajaan Industri per Industri Komersial dan juga Domestik Secara permintaan dan juga secara berjadual Maksudnya kami membuat pengosongan tangki di semua premis di rumah tuan-tuan dan puan-puan, premis -puan, kerajaan, komersial dan sebagainya secara permintaan. Tuan-tuan minta kami buat pengosongan, kami akan hadir dan juga secara berjadual. Secara berjadual ni kebanyakan untuk premis-premis kerajaan. Dua tahun sekali wajib kami akan hadir untuk membuat pengosongan tangki septik. Okey. Yang keduanya pengosongan nak cuma loji-loji persendirian. Ini tugas kami Yang ketiganya pengosongan FOG Di perangkat ke, ataupun kebuk grease Itu di contoh kata di premis premis makanan segera McDonald's, KFC dan sebagainya Kami membuat pengosongan grease dan minyak Okey Seterusnya pengosongan dan rawatan buangan industri food Ini adalah tugas kami di Departemen Dislaging Okey apa itu tangki septik? Ada di kalangan kita, ada yang tak kenal tangki septik yang kat rumah kita. Tahu tangki, tahu tangki najis. Tapi kalau kita tanya tangki septik, ramai yang tunjuk tangki meho dan sebagainya. Meho tu meho lah, inspection chamber. Tapi tangki septik ni tangki najis yang memerangkap sisa-sisa kumbahan yang semuanya ada dalam rumah kita tu terus masuk ke satu tangki. Okey, Tangki septik adalah satu bentuk kemudahan yang penjagaan utama yang terdiri daripada satu atau lebih petak atau bahagian yang menyediakan rawatan kumbahan. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang yang ada pada malam ini, uh, tangki septik rumah kita tu dalam satu tangki septik dia terbahagi kepada dua bahagian. Hanya dua petak ada dalam tu. Yang pertama dia memerangkap sisa-sisa kumbahan dan yang kedua memerangkap air lebihan. Okey? Okey, ini adalah keratan rentas untuk tangki septik. Macam bagaimana saya bagi tahu tadi, dia ada dua compartment iaitu dua bahagian. Ini daripada rumah kita akan masuk, dia akan merangkap sisa-sisa kumbahan yang kita lepaskan, yang kita flush daripada tandas, dia akan masuk ke sini dan dia akan merangkap sisa-sisa ataupun selas yang berat, dia akan ada kat bawah. Kat tengah ni air dan atas ni selas yang terapung ataupun sisa-sisa kumbahan yang terapung. Sebagaimana buji, kata biji lada, biji tembikai Kalau tuan-tuan buka tangki itu nampak tu bukan kata betul-betul selas Atau betul-betul najis yang yang pure lah Atas tu yang terapung baru Kalau tuan-tuan kata kaca sikit Akan nampak lah bawah ni okay? Kalau berasa nak buka lah okay. <coughs> okay, Ini adalah kompakmen-kompakmen dalam tangki septik Dalam satu bentuk tangki septik kita tengok Tangki fiber tu Sutil gitu ya bulat tak Sebenarnya dia ada beberapa kompakmen dia Yang pertamanya Yang ni adalah tudung untuk tangki yang kecil Yang besar adalah tudung untuk penapis Yang ni inspection chamber Kebanyakannya Hak ni ia ya, tergelar dah ni Timbuh dengan tanah Dia timbuh hak ni ya. Kebanyakan orang akan tunjuk Kalau nak sedut ia akan tunjuk ni Tuan-tuan dan puan-puan yang ni Bukan lagi tangki septik Tangki septik dia ada penutup kecil dan penutup besar Itu adalah tangki septik Dan tangki pula dalam satu kopak amal ni dia yang penutup kecil ni yang kita seduh yang ni sebabnya penutup kecil ni dia ruangan dia besar tapi penutup dia kecil tapi ruangan dia besar penutup besar penutup besar ni ruangan dia kecil sebabnya dia ada filter media ni dalam satu tangki dia ada satu filter media Maksudnya daripada kita flush daripada rumah Masuk dia memerangkap selas-selas sisa-sisa kumbahan dan air akan masuk melalui filter media dan terus mengalir ke longkang. Ini adalah keratan dia. Dan banyak satu uh, dalam satu tangki, tuan-tuan mungkin tuan-tuan dan puan-puan ter, terlepas pandang. Ada satu pipe yang ada kecil je. Bayangkan kalau rumah kita dia akan masuk pipe warna putih, berdiri warna putih ataupun melentang warna putih. Yang ni tuan-tuan kalau boleh, bukan kalau boleh pun, memang tak leh tutup. Sebab dalam tangki septik ni terdapat beberapa gas yang bahaya. Yang pertamanya metana, karbon dioksida dan juga hidrogen uh, sulfida dalam ni. Dan metana ni boleh menyebabkan kebakaran dan gas-gas lain boleh menyebabkan kematian. Kalau tuan-tuan dan -tuan, puan-puan pernah tengok dalam uh, berita dan sebagainya, ada keratan akhbar mengatakan mau terhidu gas beracun daripada tangki septik inilah Sebab tu dia buat satu lubang nyawa Itu ventilation Untuk melepaskan gas-gas beracun Dan juga bahaya dalam tangki septic Ke udara Kalau kita tutup ni Dia akan terperangkap dalam ni Tiba-tiba tuan-tuan dan puan-puan buka ya, taki Terus naik Sebab tu kalau kita nak buka taki Buka taki jangan terus tengok Buka dulu Biarkan 10 minit Baru kita tengok Sebab semua gas akan keluar Baru kita boleh tengok untuk tangki septik. Berhati-hatilah sebab ada yang menyebabkan kematian. Okey. Okey, ini jenis-jenis tangki septik yang terdapat di Malaysia. Uh, yang ini tangki septik individu yang yang fiber tu yang hijau ataupun hitam tu, yang ni rumah kita tangki dan terus lepas ke longkang. Lepas tu dia ada satu tangki berkelompok lima biji buah rumah dia akan ada satu tangki dia akan share lima biji rumah satu tangki selepas tu yang ada sistem primitif tanda curah tanda gantung tanda angkut dan juga tanda palung okey ni adalah jenis-jenis tangki septik okey definisi air kumbahan sepatutnya air apa yang perlu masuk dalam tangki septik ni sebenarnya okey Tuan-tuan dan puan-puan, sepatutnya kalau kita nak dapatkan kelulusan rumah pun memang empat punca ni kena masuk ke tangki septik. Yang pertamanya tandas. Tandas tu tandas digilah. Septik yang ada daripada tandas kita, sisa-sisa kumbahan, seterusnya bilik mandi, dapur dan juga dobi. Bilik mandi ni maksudnya air mandian kita sebab kita menggunakan sabun, sabun adalah septik dan perlu masuk ke tangki septik untuk dia proses dan kelepaskan air saja untuk keluar. Okey. Seterusnya daripada dapur pun sama, sabun-sabun yang kita gunakan, seterusnya dobi pun sama, mesin basuh. Bukan kata rumah kita tu ada kedai dobi tak, tapi mesin basuh. Ke empat-empat pucer ni diwajibkan masuk ke dalam tangki septik. Orang kata betul. Orang kata kalau keempat-empat pucer ni masuk dalam tangki septik dia akan cepat penuh Betul lah cepat penuh Tapi kalau tangki tuan-tuan dan puan-puan Yang orang kata standardnya mencapai piawaian Ada air buang yang boleh lepas ke longkang Dia tak akan penuh Kecuali dua tahun Dua tahun Sisa-sisa kumbahan akan terperangkap dalam tangki septik Akan mencapai tahap yang maksimum tapi air boleh keluar Cuma dia memerangkap sisa-sisa kumbahan Sebabnya dia ada sistem, uh, filter media tadi Okey Okey, ini adalah contoh-contoh tangki septik. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ada pergi mana-mana jumpa, uh, ini pun samalah tangki septik uh, septik, biasanya permis-permis kerajaan. Seterusnya ni rumah-rumah kita. Yang ini kalau kita pergi kedai-kedai hardware, yang inilah bentuk-bentuk tangki septik. Banyakannya rumah kita menggunakan sistem ni yang Kapasiti 5 PE Yang ni Kalau yang ni 15 PE Yang ni 5 PE okay. Ini contoh tangki septic tradisional Ada juga rumah-rumah kita menggunakan keret telaga Bukan kata keret telaga tak boleh guna Sebab saya tunjuk gambar tadi Yang tu pun boleh guna Sebabnya yang ni pun adalah tangki septic juga Tapi kategori tradisional Cuma tidak digalakkan guna Boleh guna tak ada masalah Cuma tak digalakkan guna Okey Okey, tahukah anda bahawa tangki septik perlu dikosongkan? Mungkin sebelum ni, masih sebagaimana saya pakai beritahu tadi, kita ingat uh, tangki septik rumah kita ni penuh, kita baru buat pengosongan tangki septik. Sebenarnya ada sebab-sebab tertentu kita perlu membuat pengosongan tangki septik secara berjadual. Okey. Okey. Sebab yang pertamanya bagi mematuhi akta perat, akta dan peraturan yang telah pun ditetapkan oleh yang dikuatkuasakan oleh kerajaan okey akta ni telah diwujudkan pada tahun 2006 akta 655 tapi telah pun dikuatkuasakan mengikut ak, uh, peraturan pada tahun 2021 okey Selusunya tangki septic individu hanya bersaiz kecil dan hanya mampu menyediakan separa rawatan sahaja. Tangki rumah kita ni kita tu hanya kecil, boleh menampung 5 orang untuk isi rumah selama 2 tahun. Selebih pada 2 tahun, memang kita kena buat pengosongan tangki septic. Nanti saya bagi tahu sebab dia, okey. Kapasiti tangki berdasarkan 5 orang, 5 orang untuk setiap isi rumah bagi tempoh 2 tahun dan juga bagi memastikan kebersihan alam sekitar dijaga. Ini sebab-sebab kenapa kita perlu membuat pengosongan tangki septik. Okey, sebelum tu saya akan tunjuk peraturan-peraturan industri penghematan air, penghematan nyah nak cuma 2021 yang telah pun dikuatkuasakan oleh pihak kerajaan yang di bawah pihak SPAN, penguasaan di bawah pihak SPAN. Yang ini telah berkuat kuasa pada 30 Mac 2021 dan telah pun ditetapkan kewajipan membuat pengosongan tangki septik sekali dalam setiap 24 bulan bagi tangki septik di dalam kawasan di dalam kawasan pihak berkuasa tempatan dan yang kedua sekali dalam setiap 36 bulan bagi tangki septik di luar kawasan pihak berkuasa tempatan maksudnya yang pertamanya ni dalam PBT 2 tahun sekali luar PBT 3 tahun sekali telah pun dinyatakan dalam Akta 655 Peraturan Peraturan Industri Pengkhidmatan Air Pengkhidmatan Nyah Nak Cema 2021 Kadar caj pengkhidmatan adalah tertakluk kepada peraturan-peraturan industri pengkhidmatan air Caj pengkhidmatan perhubungan 2022 berkuat kuasa pada 1 Oktober 2022. Harga pun dia telah tetapkan, kami indah water quality sebagai operator, kami tak boleh Caj lebih walaupun 10 sen ataupun kurang pun 10 sen. Sebab dia ada peraturan-peraturan yang telah pun ditetapkan okey kegagalan nyak, -nyak, menyah nak nak cemar tangki septik setelah menerima notis bertulis kepada kedua daripada pemegang lesen perkhidmatan Aida melakukan satu kesalahan di bawah subsection 65 3 akta 655 ini telah dinyatakan dalam peraturan Okey, Seseorang yang melanggar subsection 1 melakukan satu kesalahan dan boleh apabila disabitkan dinda tidak melebihi rm ringgit. Jika disabitkan dengan kesalahan tadi, pihak SPAN akan uh, buat uh, pengawal Jika disabitkan kesalahan, inilah yang tertera. Jadi, kami dah water consortium hanya menjalankan tugas untuk membuat pengosongan tangki. Tuan-tuan panggil, kita buat. Tuan-tuan tak panggil, kita tak buat. Itu je. Okay? Okay, notis pengosongan tangki septik. Untuk makluman semua, uh, seluruh Malaysia kalau perumahan-perumahan taman telah pun menerima notis sebagai ini, di sini dia akan tertera lah nombor telefon dan sebagainya. Dan juga harga dan uh, email dan whatsapp Semua ada tertera dalam ni Tuan-tuan kalau seriusnya menerima notis ni Tuan-tuan ingin membuat pengosongan tangki septik Tuan-tuan boleh lakukan uh, Step macam ni lah Terima je notis Tuan-tuan boleh hubungi pejabat operasi Aidolike di kawasan anda semua. Nombor telefonnya semua ada kat sini. Terusnya ketahui jenis dan saiz tangki septik yang terdapat dalam rumah kita. Kena pastikan tangki septik yang ada rumah kita sama ada tradisional ataupun septik yang fiber. Terusnya tetapkan temu janji dengan tim kami, tim obseduk kami. Tetapkan temu janji untuk kami membuat pengosongan tangki septik dan seterusnya lakukan pembayaran setelah selesai buat kerja. Ini adalah proses dia. Tuan-tuan hanya telefon ataupun WhatsApp kepada kami, kami akan hadir untuk buat pengosongan tangki septik. Okey. Contoh pencemaran yang berlaku dan akibat daripada pencemaran. Okey. Ini adalah contoh-contoh uh, uh, keratan berita, keratan yang telah pun dikeluarkan dalam akhbar, contoh-contoh berlaku pencemaran berpunca daripada tangki septik. Yang ini, Patai Keluk Humba diancam pencemaran Ni Jostown Pulau Pinan Yang ini Berlaku di tempat kita sendiri Pada tahun 2021 Terengganu arahkan siasat Apa yang berlaku di Sul Pulau Perhentian Kecil Dan kami telah pun diarahkan oleh pihak kerajaan Untuk membuat pengosongan tangki septik Di Pulau Perhentian Kecil Dan juga Pulau Perhentian Besar Dengan kos terlalu yang tinggi Sebabnya pencemaran Uh, tangki septik yang masuk ke pantai boleh menyebabkan berlakunya uh, pencemaran dan juga penyakit-penyakit berjangkit. Okey. Okey, ini penyakit bawaan air lah contoh-contoh dia. Okey. Ini adalah contoh sekiranya kita membuat pengosongan tangki septik dan sekiranya kita tak buat pengosongan tangki septik. Kalau kita tengok belakang rumah kita tu selepas pada tangki septik tu dia ada pipe dekat longkang tu eh. Kan? dia ada paip tu tuan-tuan tuan-tuan tengok kalau tuan-tuan tengok yang ni warnanya warna hitam ni air yang mengalir warna hitam ni tangki tuan-tuan telah pun penuh sekiranya dan perlu membuat pengosongan tangki septik sekiranya tuan-tuan tengok air ni jernih ini tangki tuan-tuan masih selamat dan juga tuan-tuan telah pun membuat pengosongan tangki septik ini ya tangki warna hitam dan juga warna ni. Okey, ini proses pengumpulan najimah. Okey, sebagaimana saya beritahu tadi, tangki rumah kita yang akan bertahan selama 2 tahun. 2 tahun dia akan penuh. setengah-setengah orang customer kami dia telefon kami, kami buat pengosongan tangki septik. Selepas kami buat pengosongan tangki septik, duduk seminggu penuh balik. Dia pun komplain. Macam mana awak buat kerja? Saya duduk rumah saya ni 10 tahun tak pernah seduk pun. Tak ada masalah pun. Tiba-tiba Tim awak mari ambil seduk Duduk seminggu penuh balik Betul Sebabnya Tuan-tuan dan puan-puan tak seduk Melebihi dua tahun Selas yang terkumpul dalam ni Dia akan penuh Dan keras Seolah-olah simen yang kita bacuh dengan air Jadi kalau dia penuh macam ni ha, ni Sehingga dua tahun dia akan penuh Dia akan keras Tim kami hanya boleh seduk Seberapa yang boleh sahaja Sebabnya dia dah keras sebab itulah tuan-tuan guna boleh seminggu dia penuh balik. Jadi tuan-tuan kena sedut balik. Langkah yang terbaik tuan-tuan uh, buat pengosongan 2 tahun sekali, insya-Allah tangki rumah tuan-tuan dan puan-puan tidak akan berlaku penuh dan tidak akan berlaku Selas yang terkumpul dalam ni mengeras. Okey, 2 tahun sekali buat pengosongan tangki septik. Okey? Seterusnya ini adalah lain-lain perkhidmatan pengosongan tangki tangki FOG tadi saya bagi sebagaimana saya bagi tahu. Seterusnya ini adalah contoh loji rawatan air kumbahan. Sisa-sisa kumbahan rumah tuan-tuan dan puan-puan yang kami angkut, kami akan hantar ke loji pemprosesan kami. Kami akan proses sisa-sisa kumbahan tuan-tuan dan puan-puan, rumah tuan-tuan dan puan-puan dan kami akan alirkan air balik ke sungai sejernih air mineral. Maksudnya kalau air kumbahan ni yang kami dah proses kami masuk dalam botol air mineral kami letak satu lagi botol air mineral yang betul-betul mineral kita buang je punya label tuan-tuan dan puan-puan tak boleh tahu yang mana air mineral yang mana air kumbahan dan negara jiran kita dah jual untuk minum tapi kita Malaysia memang tak ada kita tak buat tapi negara jiran kita dah jual untuk minum. Kalau tuan-tuan tengok botol dia memang tertulis sumber air logi kumbahan. Negara jiran kita. Tapi kita Malaysia alhamdulillah memang kita cukup air tak ada masalah. Kita tak guna pun air ni. Okey. Okey, contoh tangki septik. Okey, ini adalah contoh tangki septik yang kami jumpalah. Kebanyakan kami jumpa semasa kami membuat pengosongan tangki septik rumah-rumah customer kami. Dia akan berkeadaan macam ni penutup dia ni pecah ataupun berkarat ataupun dia punya krek tepi yang ni lepas tu ada yang tutup dengan zinc ataupun asbestos lepas tu tak ada penutup ataupun tutup dengan plywood tuan-tuan dan puan-puan yang ada pada malam ni saya nak ingatkan tempat ni adalah tempat bahaya tempat ni tempat ada gas beracun tempat ni ada pelbagai benda dalam ni Tim kami pernah buat pengosongan tangki septik Dalam ni adanya rangka basikalnya Kacanya Binatang berbisanya Ular dan sebagainya Tuan-tuan bayangkanlah Tempat macam ni lah tempat anak kita suka bermain Jadi Jagalah penutup dia dengan selamat Kalau pecah tuan-tuan tukarlah Sebab bagi menjaga keselamatan Okey Yang ni Contohnya untuk uh, Penutup yang okey lah Cuma saya nak ingatkan satu lagi rumah kita kat rumah-rumah kampung dan sebagainya ni persekitaran tangki septik ni janganlah ada benda-benda pokok bunga dan sebagainya. Kadang-kadang atas inilah tempat rehat, minum petang, sak rokok dan sebagainya. Tuan-tuan, dalam ni ada gas bahaya, tuan-tuan. Tengah-tengah kita syok, tiba-tiba gas naik, tak pasal-pasal kita kena. Jadi kita kosongkan sini. Biarkan kosong satu, lepas tu satu lagi Kalau tuan-tuan panggil kami Indah water pun tak membebankan Tuan-tuan untuk mengangkut balik Jadi, biarkan kosong Biarkan bersih untuk kami Dalam kerja dan untuk menjaga Keselamatan tuan-tuan dan puan-puan okay. Ini adalah tapak-tapak perubusan kami Kami tidak dibenarkan menghantar Selas ataupun sisa-sisa Kembahan daripada rumah tuan-tuan Ke tempat-tempat Yang tidak dibenarkan kami hanya hantar ke tempat-tempat yang dibenarkan sahaja Ada tuan-tuan ada nampak lah lori kami indah water Ada tepi sungai tengah buang Ataupun tengah lepaskan paip dan sebagainya Tuan-tuan ambil gambar Tuan-tuan report pada sepan Kami alu-alukan Ketua unit operasi pun kata ok tak ada masalah Tuan-tuan boleh report Tak ada masalah Boleh ha. Tuan-tuan nampak ya kami menyeleweng Tuan-tuan boleh buat Tak ada masalah Sebab kami hanya hantar ke tempat-tempat yang dibenarkan benarkan sahaja Okey Okey, selanjutnya kita akan masuk ke Caj perkhidmatan indah water Yang telah pun ditetapkan Oleh pihak kerajaan Okey Bagi tangki Septic tradisional yang menggunakan Tangki kerek telaga Harganya adalah RM260 Untuk indah water Tapi kalau tuan-tuan menggunakan Perkhidmatan kontraktor lain itu wallahu alam itu adalah harga dia orang sendiri dan harga kami telah pun ditetapkan oleh pihak kerajaan harganya adalah 260 260 ringgit bagi 2500 meter 2500 liter. Maknanya separuh lori kami itu harganya nilah. Okey. Bagi tangki septik yang menggunakan fiber tadi harganya adalah 192 ringgit. 192 sebab tangki septik yang fiber ni dia dah proses. Kita hanya ambil sisa-sisa dia saja. Tapi tangki tradisional kita kena ambil keseluruhan apa yang ada dalam tu. Ah ha, tangki septik yang proses ni dia dah proses separuh dia proses dah separuh dan kita akan ambil dan dia akan cas RM192. Tuan-tuan buat pengosongan tangki septik secara bodoh jadual, 2 tahun sekali 192 ringgit untuk tempoh masa 2 tahun. Okey. Seterusnya ada lagi harga untuk pemegang e -Kasih. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan adalah pemegang e yang berdaftar, tuan-tuan kalau tangki septik rumah tu, tuan-tuan tu yang fiber, tuan-tuan hanya bayar kepada Indah Water Consortium RM144. Dia diskaun untuk pemilik e -Kasih. Dan juga tuan-tuan adalah pemilik IKC juga menggunakan takis septik tradisional. Harganya adalah rm ringgit. Ini yang telah pun ditetapkan dalam peraturan-peraturan yang berkuasa pada 1 Oktober 2022. Dan dia ada satu lagi harga sebenarnya. Charge pembatalan perkhidmatan nyah nak cema RM80. Yang ni kalau kita buat, baru kita kena. Kalau kita tak buat, tak kenalah selamatlah maksudnya kebuat tu contohnya macam ni tuan-tuan telefon kepada kami Indah Water uh, uh, hari ni untuk buat pengosongan tangki septik dan esok pagi Spoieza akan call kepada tuan-tuan dan berjanji contohnya kita akan kata lori akan hadir anggaran lebih kurang pukul 3 lepas tu dalam masa pukul 2 tu lori akan telefon pula tuan-tuan dan puan-puan Tuan-tuan uh, dia akan buat appointment Pukul tiga setengah dia akan sampai rumah Tuan-tuan kata ok awak marilah saya ada rumah Tiba-tiba lori kami sampai depan rumah Tuan-tuan tak ada rumah kita telefon Oh mari esok lah saya pergi bank Dan berjanji dengan kita ni Tiba-tiba tuan keluar pergi bank Secara automatik kami akan keluarkan Notis pembatalan RM80 kalau logi kita tak sampai lagi rumah masa driver call tu, awak jangan marilah lagi ni. Saya nak pergi bank. Ataupun telefon balik kepada driver tu sebelum logi kita sampai ke rumah. Telefon kepada driver, driver kata bagi tahu driver, saya sama lagi ni saya nak pergi bank, ada urus bank. Jadi, kami tak akan sampai ke rumah tuan-tuan dan puan-puan dan kami tak akan tinggalkan notis pembatalan dan tuan-tuan terlepas daripada RM80. Tu je Kecuali ada kes kematian hospital yang emergency kami akan bertolak ansur juga tapi kalau awak marilah saya pergi cari kap paso kejap awak mari esoklah ah oh, memang memang kena lah sebab charge kami daripada depo dah sampai rumah tuan-tuan semua dah melebihi RM80 okey Okey, ini adalah warta kerajaan yang sebagaimana yang saya sebut tadi, ini adalah cas pembatalan tadi yang telah pun diwartakan oleh Kerajaan Persekutuan pada tahun 2022. Yang inilah harga-harganya berkuat kuasa pada 1 Januari eh, 1 Oktober 2022 192 ringgit dan juga yang ni 260 ringgit ni ada dalam warta kerajaan ok yang terakhirnya uh, untuk talian yang boleh dihubungi sekiranya tuan-tuan ingin membuat pengosongan tangki septik tuan-tuan boleh terus telefon kepada kami nak telefon direct kepada uh, Bos kami di unit Terengganu pun boleh, Encik Roslan Sain. Boleh je telefon ke Encik Roslan Sain di talian 013-359-9930. Ataupun, tuan-tuan boleh telefon ke kaunter khidmat pelanggan kami. 096178838. Ini adalah kaunter perkhidmatan kami. Tuan-tuan boleh call je, tak ada masalah insyaAllah. Kami akan bantu, kami akan... Uh, buat appointment dengan tuan-tuan dan puan-puan untuk kami hadir kepada ke rumah tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Dan saya rasa setakat itu saja perkongsian kami dah water consortium. Sekiranya ada apa-apa yang perlu ditanya, uh, boleh tanya insya-Allah. Sekiranya mampu saya jawab, saya akan jawab. Sekiranya ada soalan yang tak mampu saya jawab, saya akan susuli kemudian hari. Saya rasa setakat itu saja. Ada soalan tak? Ya. Okey, eh, kalau tak ada saya rasa setakat itu saja. Wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi alhamdulillah terima kasih kepada Cik Muhammad Yusmi bin Yusuf atas penerangan dan taklimat yang telah disampaikan tadi berhubung dengan kesedaran kewajipan pengosongan tangki septik. Ya eh, mudah-mudahan uh, alam sekitar dan juga kawasan rumah kita sentiasa selamat untuk didiami dan <coughs> udaranya lebih bersihlah. Ya, yeah, untuk kita sedut ataupun uh, air oh air air diub ke, air telaga ke ya, supaya lebih lebih selamat lah. Ya, mudah-mudahan terima kasih kepada Aidil Indah Water Consortium yang sentiasa memberi keselesaan dan kesihatan kepada penduduk-penduduk di negara kita. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih segalanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.